أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا صدق الله العلي العظيم وقال نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم خير الناس أو أنفعهم للناس أو كما قال نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم الحمد لله kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala di petang yang penuh limpah dan kurnia daripada Allah Subhanahu Wa Taala di Mesir uh, waktu petang dan di Malaysia pada waktu malam alhamdulillah dapat kita meneruskan uh, kuliah online kita di bawah uh, pentadbiran ataupun di bawah seliaan pusat pengajian Ruak jawi dalam kita membahaskan satu kitab yang dikarang oleh Fadilat Al-Syekh Dr. Hisham Al-Kamil Hamid Musa al shafii Al-Azhari Al-Naqsyabandi Hafizahullah Ta'ala Al-Minahu Al-Ilahiyyatu Fi Adab Al-Islamiyah Jadi Alhamdulillah Hari ini merupakan hari Ataupun majlis yang ke-6 Kita membacakan kitab ini Moga-moga Allah Subhanahu Ta'ala Memberikan kebaikan kepada kita Untuk mengkhatamkan kitab Di hadapan kita ini insyaAllah Kitab yang sangat agung yang membicarakan mengenai adab-adab Islam telah kita bicarakan uh, di majlis yang sebelum ini iaitu kitab uh, adab, adab-adab kita dengan ilmu kemudian adab-adab kita dengan baginda Nabi SAW adab kita dengan Al-Quran Al-Karim adab kita dengan uh, ahli keluarga Nabi SAW dan pada hari ini kita akan masuk adab kita dengan Ashabur Rasul iaitu sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebelum kita masuk kepada adat-adat kita dengan para sahabat radallahu anhum ajmain, maka kita kena kenal dulu siapa sahabat. Apakah takrifan sahabi tersebut ataupun sahabah tersebut. Maka dari segi bahasa as-sahabi diambil daripada perkataan ataupun huruf sad ha ba iaitu sahiba sahiba Yashabu, ya sahabatan wa suhbatan fa huwa sahib wal jam'u ashabu wa sahabatu okey dari segi bahasa maksudnya uh, sahabat ini adalah lazamahu rafiqahu wa asharahu iaitu orang yang selalu bermulazamah yang sentiasa bersamanya orang yang sentiasa, sentiasa uh, mendampinginya dan orang yang paling dekat dengannya maka dinamakan sebagai sahabat. Ini segi dalam bahasa uh, bahasa Arab. Adapun takrifan istilahan dari segi sudut istilah sahabat ni istilah. Jangan kita apa nama terjemah sahabat sahabat gitu saja. Jadi sahabat itu istilah. Sebab itu dalam bahasa Arab kalau kita nak takrifkan sesuatu perkara dia akan ada takrif dari segi lugawi kemudian ta'rif dari segi istilahi ataupun istilahi ini dimaksudkan dengan syar'i pandangan syarak ataupun uh, takrifan ta'rifan dari sudut pandang syarak nah, ini perkara yang penting untuk kita tahu sesuatu perkara apabila kita melihat dari segi sudut ta'rifnya jadi sahabi istilahan yang disebutkan oleh al-imam Ibn Hajar al-Asqalani adalah disebutkan sebagai <coughs> anna sahabi anna sahabi man luqiyah An nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam mu'minan bihi wa mata al-Islam. Nah, ini dua, dua poin yang besar iaitu disebutkan sebagai sahabat ini maksudnya orang yang berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian mati dalam Islam. Maksudnya ada tiga poin kat situ. Poin yang pertama dia mesti berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kedua, dia mesti beriman dengan Nabi SAW. Dan yang ketiga, dia mesti mesti mati di dalam Islam. Okey, ini tiga poin yang disebutkan oleh Al-Imam Ibn Hajar. Yang dimasukkan sebagai contoh. Orang tu berjumpa dengan Nabi SAW. Masa dia jumpa dengan Nabi SAW, dia kafir. Kemudian, dia Islam selepas wafat Nabi SAW. Adakah dia dipanggil sebagai sahabi? Tidak. Dia tidak dipanggil sebagai sahabi ataupun sahabat Nabi SAW kerana ketika mana dia jumpa dia kafir. Kemudian uh, dia masuk Islam selepas Nabi wafat. Kemudian masalah kedua uh, dia Islam, kemudian dia murtad dan dia mati dalam kafir. Maka dia juga bukan di kalangan sahabat. Dia Islam, dia murtad, dia mati dalam keadaan kafir. Sebagai contoh uh, suami kepada Ummu Habibah iaitu Ummul Mukminin yang selepas mana Ubaidillah uh, Ibni Jahsh ini menceraikan Ummu Habibah kemudian Ummu Habibah berkahwin dengan Nabi SAW jadi Ubaidillah Ibni Jahsh ini dia Islam kemudian dia uh, berhijrah dengan Nabi SAW ke Habsyah namun ditakdirkan oleh Allah Subhanahu taala dia murtad. Kemudian dia masuk Nasrani. Kemudian dia mati dalam keadaan dan Nasraniyah. Seorang Nasraniyah maka dia bukanlah sahabat. Ha, walaupun dia ketika tersebut dia masuk Islam, kemudian dia berhijrah dengan Nabi SAW. Ha, apabila dia murtad, mati dalam keadaan uh, Nasrani, dia bukan lagi sahabat Nabi SAW. Tidak tergolong dalam golongan sahabat Nabi SAW. Maksudnya mudah faham kita sahabat ini adalah orang yang betul-betul berjumpa dengan Nabi, orang yang betul-betul beriman dengan Nabi SAW dan mati dia pun mati dalam Islam. Ha, ini dinamakan sebagai sebagai sahabat. Ditambah lagi termasuk juga orang yang berjumpa dengan Nabi SAW walaupun sekejap disebutkan dalam uh, dalam kitab walaupun lahzah dia jumpa Nabi terpandang Nabi begitu saja dikira dia bertemu dengan dengan Nabi SAW sama ada dia meriwayatkan daripada Nabi ataupun tidak meriwayatkan daripada Nabi dia juga dikira sebagai sahabat sama ada dia berperang dengan Nabi ataupun dia tidak berperang bersama dengan Nabi SAW dia juga dikira sebagai sebagai sahabat dia tengok sekali pandang saja walaupun tak duduk. Contoh dia lalu majlis waktu oh, Nabi. Dia tengok Nabi tengah duduk dengan para sahabat, dia lalu saja. Kemudian dia pandang oh, tu waktu Nabi. Dia tak pernah duduk bermujalasah dengan Nabi sebab tak pernah. Dia cuma pandang saja dikira sebagai juga sahabat. Ini takrifan sahabat. Jadi kita masuk perkara yang kedua yang dikhilafkan oleh para al alim ulama berapakah bilangan sahabat. Nah, jadi berkata Saidina Ka'ab bin Malik daripada selepas perang daripada perang Tabuk dia mengatakan bahawasanya wal muslimuna ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam kasirun, wala yajma'uhum kitabun hafizun ada dalam riwayat Sahih Bukhari dan Muslim yang mana Saidina Ka'ab mengatakan orang bersama orang Islam yang bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ramai sampai tidak terkumpul dalam satu kitab yang yang khusus Maksudnya ramai sungguh tak terkumpul tu tak terkumpul nama-nama depa -nama tak terkira. ramainya sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namun al-Imam al-Hafiz Abu Zur'ah al-Razi syekh kepada al-Imam Muslim hafizahullahu taala rahimahullahu taala mengatakan bilangan sahabat adalah 114000 orang. Ha 114000 orang. Kemudian dalam matan Alfiyah Al-Imam Iraqi juga menyebutkan adalah uh, 114,000 orang para sahabat. Ada pandangan-pandangan yang, yang lain mengatakan bilangan para sahabat adalah 124,000 orang para sahabat. Jadi 114 dengan 12, eh, 124 tidak jauh, maka dikira sebagai uh, sahabat secara jumlahnya 124,000 orang para sahabat. Jadi kita ambil sikit poin ya eh, poin penting supaya kita mengetahui uh, siapakah uh, sahabat yang terakhir yang uh, yang meninggal dunia Nah, di kalangan 100 ribu orang sahabat sebut siapakah yang terakhir meninggal meninggal dunia maka disebutkan oleh al-imam uh, al-iraqi di dalam alfiyahnya orang yang secara ikhlas secara itlak yang meninggal dunia yang terakhir sekali di kalangan para sahabat adalah Abu Tufail Amir bin Wasilah Al-Laisi ketika mana tahun itu adalah tahun yang ke-100 hijrah maksudnya sahabat Nabi SAW ni akhir dia bila? akhir dia 100 hijri nah. lepas daripada tahun 100 hijrah tersebut tidak ada lagi sahabat Nabi SAW maksudnya selepas daripada tu ada apa nama para para tabiin dan disebutkan secara uh, idhafah uh, iaitu melihat kepada tempat-tempat negara-negara siapa yang mati daripada sahabat yang mati mengikut tempat kita bacakan satu-satu uh, secara -satu ringkas uh, untuk mengambil uh, barakah dengan kita nak beradab dengan para sahabat disebutkan nama-nama para sahabat radallahu anhum ajma'in di bumi Madinah disebutkan yang meninggal yang terakhir, sahabat yang terakhir yang meninggal adalah Sayyidina Jabir Ibni Abdillah. Ada juga yang mengatakan Sayyidina Sahal Ibni Sa'ad. Ada yang mengatakan Sayyidina Sa'ib Ibni Yazid. Kemudian di Mekah, Sayyidina Abdullah Ibnu Omar. Orang yang terakhir, sahabat yang terakhir yang meninggal. Kemudian di Basrah, Sayyidina Anas bin Malik. Di Bumi Kufah, Sayyidina Abdullah bin Ubay. Di Bumi Syam, Sayyidina Abdullah bin Busrin di bumi Mesir Sayyidina Abdullah bin Haris di bumi Palestin Abu Ubay Ibnu Ummu Haram kemudian di bumi Dimash Wasilah Ibni Asqa kemudian di Al-Yamamah Hirmas bin Ziyad kemudian di Afriqiyah Ruwayfi' bin Thabit kemudian di kalangan badiah iaitu orang Arab kampung yang meninggal yang terakhir dengan para sahabat adalah Sayyidina Salamah ibni Aqra iaitu kalau kita baca hadis Nabi SAW banyak hadis yang menceritakan mengenai Sayyidina Salamah bin bin Aqra radhiyallahu anhu. Jadi ini nama-nama para sahabat yang mati yang yang pengakhiran mereka itu orang yang terakhir mati di muka bumi Allah SWT ini dan Uh, kita sebutkan bahawasanya para sahabat ini kulluhum udul ha? syekh kita sebut di dalam kitab bahawasanya kita nak bertakamul dengan sahabat maka kita kena tahu dulu kedudukan mereka saya mengambil satu kitab untuk kita uh, dalami secara nas daripada Al-Quran dan juga hadis Nabi SAW mengenai kelebihan, keistimewaan uh, al-madhu was sana. Ha, daripada Allah subhanahu wa ta'ala Pujian daripada Allah dan juga pujian daripada baginda Nabi SAW kehadap, Terhadap para sahabat Yang mana pada hari ini kita tahu Apabila kita membaca sejarah para sahabat Dia akan ada perkara yang khilaf Di antara para sahabat pun dia ada khilaf Kita baca kan perang apa nama Siffin bagaimana Sayyidina Aisyah Dengan Sayyidina Ali Kita baca apa nama peperangan di antara Apa nama ahli bait Nabi SAW dengan Sayyidina Muawiyah. Ha, kemudian ada firqah khawarij dan juga sebagainya. Namun pertempuran tersebut di antara para sahabat. Jadi kita pada hari ini bagaimana kita nak bertamul dengan para sahabat. Jadi kita akan keluarkan beberapa hadis dan juga ayat Al-Quran Al Karim yang menceritakan kemuliaan mereka. Allah Subhanahu Taala sebut ha, di dalam surah Al-Fatih. Yang mana Allah Subhanahu sebut Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda 'ala al-kuffari ruhaman bainahum ha. Muhammad Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulullah iaitu pesuruh Allah Subhanahu ta'ala wallazina ma'ahu okey ini syahid dia wallazina ma'ahu ini orang-orang yang bersama dengan dia maksudnya orang yang bersama dengan Nabi SAW, alaihi dia para sahabat Nah, nampak dalam Al-Quran Menceritakan tentang orang-orang yang bersama dengan Nabi SAW Al-Shidda wal-Kufar Mereka ni orang yang tegas Orang-orang yang kuat Orang yang bersemangat Orang yang menentang Kufar Kufar yang disebutkan di sini adalah Kufar yang menentang Islam Kafir dia tidak Islam Dalam masa yang sama dia menentang Islam Dan dia nak Islam itu jatuh Jadi Dengan golongan yang macam ni Para sahabat dan juga bagi Nabi SAW Akan syadid dengan mereka Ha, sebab tu kalau kita uh, disebut dalam uh, pembahagian uh, kafir Yang paling besar ataupun yang paling yang paling apa nama bahaya adalah kafir harbi Kafir yang mana yang nak berperang dengan kita Zaman kita sekarang ada juga kafir harbi Iaitu kafir harbi dari segi ideologi ha, Zaman Nabi SAW harbi ni memang perang sungguh ha, Angkat senjata memang nak semelih semua ha, kan? Orang yang beriman dengan, dengan Nabi SAW Ha. tapi zaman kita sekarang ini kita berhadapan dengan kafir harbi secara ideologi. Jadi kalaulah kita berhadapan dengan orang secara ideologi, maka kita kena juga berhadapan dengan ideologi. Tak boleh kata Denny Deni ni ada perancangan untuk nak nak hancurkan Islam. Tapi dia tak serang kita, dia tak bom kita, dia tak apa nama, dia tak serang rumah kita, tak tembak kita. Tapi ada benda lain yang dia buat. Ha, tapi kita nak bom dia tak boleh. Ha kita juga kena atur strategi bagaimana untuk menguatkan eh, usrah muslimah kita, keluarga Islam kita, bagaimana kita nak kuatkan masyarakat Islam kita, bagaimana kita nak kuat negara Islam kita supaya beramal dengan sunnah Nabi SAW dan juga mengikut apa yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka akuan ini sesuai dengan dengan zaman. Jadi wallazina ma'ahu ashidda wa kuffar Nah, ni para sahabat mereka ini orang yang mana bertegas dengan orang kafir yang menentang Islam ruhama ubainahum ha. dalam masa yang sama mereka ini berkasih sayang di kalangan mereka yang ni yang kita nak cari point sama-sama ha. Islam kita tidak boleh nak apa nama nak kerah sesama Islam kita kena jaga hormat menghormati sesama Islam kita kena ada ikhtiram sesama Islam kita kena jaga apa akan apa nama harta kawan kita jangan kita curi sesama Islam kita kena jaga darah kawan kita jangan kita uh, memperlakukan perkara yang tak elok kepada dia nah ha, lukakan apa nama diri dia kita tikam dia kemudian kita tak boleh semua tu perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu taala apabila dia Islam ha, kemudian kita kita tidak boleh meng, apa nama uh, menyakiti hati dia ha, semua tu hak-hak yang kita kena jaga apabila dia adalah saudara Islam kita Ha, ini yang kita kena belajar ha, Tentang agama kita yang begitu rahmat Agama kita yang begitu kasih sayang Ruhama'u baynahum Mereka ni berkasih sayang Sama mereka Maksudnya Dengan orang Islam ni Kita kena jaga sungguh kan. Orang yang mula-mula Kita kena beri kasih sayang Orang Islam Bukan dengan orang kafir Kita tak beri kasih sayang Nombor dua kan. Orang Islam dulu Di antara orang Islam yang fakir Kita nak bagi duit sedekah Kita tengok Di tempat kita tu Ada orang Islam yang fakir Kemudian ada orang yang kafir yang fakir Takkan kita, kita nak bagi kafir dulu Kita kena bagi orang Islam dulu ha, Kita kena dahulukan orang Islam ha, Jadi itu maksudnya Kemudian disebutkan Dalam ayat Al-Quran yang lain Dalam surah at Taubah ha, Ayat 100 Allah Ta'ala sebut وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه Jelas mereka orang-orang yang terdahulu, orang-orang yang terawal dan terdahulu daripada kalangan muhajirin dan juga ansar. Sahabat Nabi tak ada, tak ada lain dah. Dua tu je. Sama ada muhajirin ataupun ansar. Muhajirin kita tahu sahabat Nabi yang berhijrah bersama dengan Nabi SAW daripada bumi Mekah ke bumi Madinah dinamakan sebagai muhajirin. Dan sahabat Nabi yang di yang bersama dengan Nabi di bumi Madinah disebutkan sebagai ansar. Ha, Golongan-golongan yang memberikan bantuan kepada Nabi SAW yang mana membina daulah Islamiah yang pertama iaitu di bumi Madinah Al-Munawarah. Ha. Maka muhajirin dan ansar Allah Ta'ala sambung satu lagi وَالَّذِينَ تَبَعُوهُمْ ha. Dan mereka-mereka dan orang-orang yang mengikut mereka. Kan? Ha. Bi ihsanin ha. dengan baik ikut dengan cara yang baik ataupun mengikut jalan yang baik Masalahnya di sini tiga kelompok. Kelompok yang pertama yang Allah Subhanahu wa taala akan redha kepada mereka dan mereka diredhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama Muhajirin, yang kedua Ansar, yang ketiga orang yang mengikut Muhajirin dan Ansar, iaitu orang yang mengikut para sahabat. Nah, Kalau kita nak tergolong dalam golongan orang yang eh, diredhai oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita juga meredhai akan Allah Subhanahu wa taala, maka kita kena ikut para sahabat yang mana di golongan muhajirin dan ansor. Nah, maksudnya hari ini bagaimana kita kata kita ikut para sahabat kalaulah dalam kehidupan kita ada perkara yang kita tidak setuju dengan para sahabat. Tak setuju tidak ada masalah tapi khilaf kita itu dengan tidak beradab. Nah, yang ini yang kita nak sentuh dan guru kita akan sentuh nanti beberapa adab kita dengan para sahabat radallahu anhum ajmain. Kemudian ayat yang berikut yang begitu masyhur yang selalu kita baca kan, nah. daripada ayat Allahumma uh, Allah SWT Sayyidina Muhammad Surah Ali Imran Ayat 110 A'udzubillah syaitanir rajim Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas Haan. Maka syekh kita ini Sebut uh, di dalam uh, Tafsiran kepada Kuntum Kalian khairu ummah sebaik-baik umat yang dikeluarkan kepada manusia. Fahum awwalu dakhilu fi hazal khitab. Hum ni siapa dia para sahabat. Kan? kuntum tu ya kalian kalian ni maksudnya kamu semua kamu semua ni ya al-Quran ini diturunkan kepada seluruh umat Nabi Muhammad SAW sehingga akhir akhir zaman ha. orang yang pertama yang disebutkan sebagai kuntum termasuk dalam golongan yang katakan sebagai khairul ummah ni adalah para sahabat ha. golongan yang pertama yang termasuk dalam khairul ummah sebaik-baik umat ini adalah para sahabat ha. kita ni tak tahu kedudukan kita nombor berapa kita tak tahu kita pun dah hidup ha, 1441 hijrah jauh dengan Nabi SAW lebih kurang 1300 tahun lebih kan? jadi para sahabat ini mereka duduk dengan Nabi SAW maka mereka termasuk dalam khitab yang Allah SWT sebutkan sebagai mereka adalah sebaik-baik umat yang dikeluarkan oleh Allah Subhanahu SWT kemudian hadis Nabi SAW yang begitu masyur ada banyak hadis kita akan bacakan insyaAllah satu hadis yang begitu masyur yang mana Nabi SAW mengatakan khairul quruni qarni Nah, kan? khairul quruni qarni sebaik-baik qurun adalah qurun aku iaitu sebaik-baik manusia khairun nas ataupun dalam riwayat ada disebut khairul khairun nasi qarni ada riwayat yang mengatakan khairul ummah atau khairu ummati qarni Nah, ha, ini beberapa riwayat hadis Nabi SAW alaihi sebaik-baik umat, sebaik-baik manusia, sebaik-baik tahun, sebaik-baik manusia yang ada di muka bumi ini qarni, ya orang yang bersama dengan aku. Ha, orang yang duduk sama dengan aku ni. Ha, maka siapa lagi kalau bukan para sahabat radhiyallahu anhum ajmain yang mana mereka bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka guru kita mengatakan semua para sahabat adalah ahli syurga Allah Subhanahu taala. Ini tidak ada khilaf. Sebab saudara Nabi SAW alaihi kullu ashabi udul. Setiap sahabat aku itu adalah mereka ini orang yang yang adil. Orang yang adil dimasukkan di sini adalah orang yang mana mengetahui kedudukan dia, membezakan yang mana yang batil yang mana yang hak. Kan, orang yang mana mengamalkan amalan Islam yang tidak akan meninggalkan amalan Islam sehingga wafatnya mereka. Nah, makanya semua para sahabat yang dinamakan sebagai sahabat yang jumpa Nabi, yang beriman dengan Nabi dan mati Islam semua akan masuk syurga Allah Taala. Bagaimana kalau dalam kehidupan kita, kita ni mai kurang ke berapa ni? kita baca-baca, oh saya Sayyidina Muawiyah ni silap Sebagai contoh dia kata, Tak betul Sayyidina Muawiyah lawan dengan ahli keluarga Nabi SAW nah, Zaman kita ni Kita boleh mencaci dan juga mencerca para sahabat Sedangkan para sahabat yang kita sebutkan Nama mereka satu persatu sebut Mereka ni ahli syurga Allah Subhanahu Wa Taala. kita ni tak tentu lagi Nah ini yang kita nak bicarakan supaya apabila kita bicara mengenai para sahabat kita kena berhati-hati sungguh. Nabi SAW kita nak berbicara Kita kena berhati-hati nah, ha. Sehingga supaya kita tidak termasuk Dalam golongan orang yang menempah tempat di, di neraka ha. Kata Nabi SAW Man kazaba alaiya fata'amidan Haa ha. macam mana fal fal yatabawwa maq'adahu fil nar kan ha. siapa yang cerita buruk tentang aku ataupun siapa yang menipu ataupun uh, mengeluarkan hadis-hadis yang palsu tentang aku daripada aku maka secara dan sengaja maka dia telah menempah kedudukan dia di dia, di, uh, neraka Allah. Ha. Ahli keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan sesebaik-baik manusia adalah manusia yang berbaik dengan para para uh, kaum kerabat aku. Nah, ha. selepas mana ketiadaan aku. Ha. Maka ini golongan-golongan yang kita kena jaga sungguh adab kita dengan dengan mereka. Apabila kita tidak jaga adab dengan mereka kita bimbang, kita tercicir kita akan tergolong dalam golongan yang tidak beradab dengan Nabi SAW, tidak beradab dengan ahli keluarga Nabi SAW dan tidak beradab dengan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Hadis yang lain kita tengok beberapa kemuliaan yang Allah Subhanahu Ta'ala ceritakan tentang sahabat melalui lisan bagi Nabi SAW kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha ikhtarani wa ikhtarali ashaban فجعل لي منهم وزراء وإن وإن صار وأصهار فمن سبهم فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. Kata Nabi saw sesungguhnya Allah swt memilih aku dan Allah subhanahu memilih bagi aku akan sahabat sahabat aku. Ha, dan jadikan mereka ini adalah wazir-wazir menteri-menteri orang-orang yang ternama orang-orang kiri dan kanan aku dan sesiapa yang mencaci mereka maka ke atasnya laknat Allah Subhanahu wa taala ke atas dia laknat daripada malaikat ke atas dia yang mencaci ataupun mencela sahabat tersebut akan laknat daripada manusia keseluruhannya ha, ini ni nabi SAW memberikan inzar kepada kita bila berbicara mengenai para sahabat Oh, nanti ha, Tengok dulu sahabat ni siapa ha, Nama dia apa Datang daripada mana Apa asal usulnya Apakah mazaya uh, Ataupun disebut sebut jasa-jasa yang dalam Islam ha, Kita hari ni belum tentu kita ada jasa dengan Islam ha, Kita baru sebut dua tiga hadis oh, Kita dah jadi tokoh besar ha, Kita baru mengajak orang dua tiga benda Kita rasa kita dah hebat ha, Beza kita dengan para sahabat sangat jauh Nah, kita bawa sekarang dua tiga kitab, kita nak nak bezakan kita dengan Saidina Ali. Oh, jangan. Kan? Nah, kita nak buat apa nama pembahagian bahawasanya kita ni lebih mulia daripada sahabat. Oh, jangan. Nah, satu perkara yang perlu di diteliti sebelum kita mengeluarkan apa-apa kenyataan mengenai para sahabat radhiyallahu anhum ajmain. Hadis yang berikut juga kata Nabi SAW alaihi wasallam innallaha ikhtarani wa ikhtara li ashaban واختار لي منهم أهلا وأنصارا فمن حفظني فيهم حفظه الله ومن أزاني فيهم أزاه الله nah, Hadis Nabi SAW mengatakan Sesungguhnya Allah Subhanahu SWT memilih aku dan memilih bagi aku sahabat-sahabat Dan memilih bagi aku mereka yang mana ahli dan juga ansar Orang yang membantu Aku dan sesiapa yang menjaga mereka, dan untuk aku maka Allah SWT akan menjaganya. Dan sesiapa yang menyakiti mereka, menyakiti mereka maka Allah Subhanahu Taala akan menyakitinya. Maksudnya apa? Bila kita menjaga adab kita dengan para sahabat, dengan niat kita supaya kita tidak uh, terjatuh ataupun tidak ter apa tergelincir ke dalam perkara yang tidak disukai oleh baginda Nabi SAW iaitu para sahabat para sahabat adalah orang yang mulia di sisi baginda Nabi SAW maka apabila kita bicara mengenai para sahabat kita kena perlahan-lahan kita kena hati-hati dan jangan sama sekali kita menyakiti para sahabat maksud menyakiti para sahabat ni macam mana kita mengatakan perkara yang bukan hak ataupun perkara yang bukan kena pada sahabat tersebut Ha, yang tak sepatutnya kita sebut kepada para sahabat tersebut kita kata ini menyakiti para sahabat maka apabila kita menyakiti para sahabat maka Allah Subhanahu taala akan sakiti kita maksud sakiti kita ni adalah Allah taala akan apa nama meletakkan kita ke tempat yang akan disiksa nah maksudnya ada dosa kita dengan para sahabat apabila kita ada dosa dengan para sahabat maka datang pada hari kiamat esok tak lepas kita dengan dengan Allah Subhanahu Taala. Ya, kadang-kadang kita ni hebat. Ha, sembahyang kita hebat, puasa kita hebat. Ha, tapi dalam bak para sahabat kita agak terpesong. Sebab tu dalam agama ini perlu diambil agama ini daripada ahlinya. Agama ini perlu diambil daripada orang yang yang mahir dalam dalam bidangnya. Kita hari ini kita tengok sebagai contoh kita tengok orang dalam bidang perubatan. Mereka ambil ilmu perubatan bukan mereka mengambil dengan tukang kayu. Mereka bukan ambil dengan engineer, mereka bukan ambil dengan arkitek. Lepas nak jadi doktor, mereka akan ambil dengan orang yang telah menjadi pakar dalam bidang kedoktoran. Ha. Ini ilmu dunia, makruf. Orang yang nak jadi uh, sebagai seorang accountant, orang yang bijak dalam bab urusan-urusan uh, account ataupun ekonomi, dia akan ambil dengan orang yang mahir dalam bidang tersebut. Hari ini kita nak cakap dengan dia, kita nak cakap tentang agama, bagaimana kita ambil apa nama agama sebut dengan bukan daripada ahlinya maka satu perkara yang tidak tidak tepat yang kadang-kadang berlaku di dalam dunia kita pada hari ini guru kita menyebutkan bahawasanya dunia pada hari ini mudah untuk kita nak mengambil ilmu nah semakin hari semakin mudah untuk kita nak mengambil ilmu dalam masa yang sama ilmu yang diambil tersebut semakin mudah kita mengambil perkara yang tidak elok Ha, maksudnya tapisan di zaman kita ini untuk kita mengambil ilmu itu sangat-sangat perlu kita tahu. Sebab tu di antara rukun untuk kita mendapatkan ilmu adalah manhaj. Ha, kena ada manhaj. Kena ada apa Kena ada kitab. Kena ada apa Kena ada guru. Kena ada uh, suasana. Nah, ini yang disebutkan oleh apa nama uh, Dr. Ali Gumah. Hafizahullah Ta'ala yang mengatakan rukun sebagai kita mengambil ilmu Kena ada kita. Kita apa yang kita mengaji? Kita apa yang kita uh, apa nama? Kita bahaskan. Kita apa yang kita sandarkan? Ha, kemudian guru, guru tu siapa? Ha, guru ni dia dulu ni dia mengaji dengan siapa? Ha, maka perkara itu perlu didetailiti supaya bila kita nak ceritakan mengenai satu perkara tentang agama, tentang Al-Quran, tentang Hadis Nabi SAW, tentang hukum Hakam, tentang ibadah, tentang muamalah, tentang munakahat, tentang jenayat ha, tentang uh, akhlak Islamiah. Nah, tentu kita kena tengok tentang hadis Nabi SAW sanat-sanatnya. Tentu kita kena ambil daripada orang yang betul-betul mahir dalam bidang tersebut. Orang yang betul-betul ahli dalam bidang bidang tersebut. Kemudian hadis yang berikutnya kata Nabi SAW Man sabba ashabi fa'alaihi la'natullahi wal malaikatu wal nasu ajma'in nah, Sesiapa yang mencela sahabat-sahabat aku Maka ke atasnya la'nat Allah La'nat daripada malaikat La'nat daripada seluruh suruh umat manusia. Nah. Kemudian Nabi SAW sebut lagi man sabbal anbiya qutil man sabba ashabi julid. Han. siapa yang mencela para anbiya kena bunuh. Han. siapa yang mencela akan para sahabatku kan perlu di apa nama disebat. Nah, ni Nabi SAW nak tunjuk kita bahawasanya denda ataupun ghoramah ataupun sebagai uh, orang yang mencela Nabi SAW ini adalah satu jarimah satu jenayah Hari ini kita tengok ha, bagaimana umat Islam kita pada hari ini Kita boleh mencela para sahabat ha. Kita marah orang mencela Nabi Tapi hari ini orang Islam sendiri ada yang mencela para sahabat ha. Ini perlu kita kita fahami detail sungguh Supaya kita ni bukan tergolong dalam golongan-golongan tersebut Kemudian Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza raaitumul ladzina yasubbuun ashhabi faqulu la'natullahi 'ala syarrikum." Ha. Dan apabila kamu melihat ada orang-orang yang mencela para sahabat aku, maka katakan kepada mereka, "La'natullahi 'ala syarrikum." Ha. La'nat Allah kepada kejahatan kamu. Ha. Maksudnya apa? Nabi sallallahu alaihi wasallam tak suruh kita duduk diam. Ha. Bila kita dengar ada orang yang cerita tentang keburukan para sahabat Ada orang yang merendah-rendahkan para sahabat ha? Maka kita tidak boleh duduk diam Maksudnya Nabi SAW ajar kita supaya kita uh, melihat perkara yang yang mungkar tersebut Kita tegur dengan kemungkaran dia. Ya, tegur tu dengan apa? Bukan kita turih apa nama, menghukum, laknat kepada dia Tapi kita memberi inzar kepada dia Ni tuan, tuan kata macam ni para sahabat Kata Nabi SAW, laknat Allah kepada orang yang mencela para sahabat Nah. Ha? Jadi di situ kita telah menggunakan ataupun kita telah berperanan sebagai orang yang memahami akan nas bagi Nabi SAW supaya kita menjaga hati bagi Nabi SAW dan juga kita menjaga para sahabat yang mulia radhiyallahu anhum ajma'in. Dalam hadis yang lain Nabi SAW mengatakan ma min ahadin min ashabi yamutu bi ardin illa bu'isa illa ba'asa qa'idan lahum aw nuran yaumil qiyamah. Nah jadi tidak ada seorang sahabat Nabi SAW yang mana akan dibangkitkan oleh Allah SWT di hari akhirat kelak dan keadaan yang tidak elok. Semua mereka akan bangkit sebagai pemimpin kepada umat. Semua daripada sahabat akan bangkit sebagai nur di hari kiamat kelak. Nah. Jadi mereka ini orang yang mulia yang telah disebutkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Juga kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza aradallahu bi min ummati khaira ulqiya hubb ashabi fi qalbihi ha. kata nabi SAW siapa yang dikendaki oleh Allah Subhanahu wa taala di kalangan umat aku akan kebaikan maka akan dicampakkan cinta kepada para sahabat aku dalam hatinya ha ni hebat maksudnya ada tak dalam hati kita ni cinta kepada para sahabat Ha, kita cinta kepada Rasul, ya. Satu kewajipan. Kita cinta kepada ahli keluarga Nabi SAW, ya. Sebagai satu kewajipan. Tapi bagaimana cinta kita kepada sekalian para sahabat r.a. Ha, kita belum lagi buka kitab-kitab yang membicarakan tentang kehebatan para para sahabat. Ha, nanti kita sebutkan beberapa kitab yang uh, boleh kita apa nama beli dan juga kita diskusi ataupun kita baca sebagai pemahaman untuk kita mengetahui sahabat-sahabat yang agung di sisi Allah Subhanahu taala ini. Kemudian kata Nabi sallallahu alaihi wasallam masalu ashabi masalul milhi fi taami la yasluhu at-ta'amu illa bil milh. Ha, ini perumpamaan yang kita mudahlah ha, mudah semua orang boleh faham. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam perumpamaan sahabat aku ha, seperti mana mereka ini adalah garam di dalam makanan Tidak sempurna makanan tersebut Kecuali dia letakkan garam dalam makanan tersebut ha. Yang ni makanan yang ya, Jangan duk faham Eh ada makanan yang tak perlu garam Jangan duk buat lawak gitu ha. Maksud kata Makanan kebiasaan mu'zum kita masak Kita perlukan Kita masak lauk, masak merah ha, Masak rendang ha, Masak cili padi Masak apa sahaja kan singa dan juga sebagainya. bulan-bulan ha, puasa ni sebut makanan-makanan lah kan. Jadi bila sebut makanan mesti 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 ada garam. Kalau hang cantik persembahan lawa ma terhadap makanan tersebut pun bila chef tengok dia nak rasa, rasa-rasa tak bubuh garam, dia reject terus eh, makanan kita tersebut. Ni perumpamaan para sahabat yang mana kalaulah nah ha, para sahabat tersebut kan tidak ada dalam hati kita, tidak ada di dalam perbahasan sepanjang hayat kita untuk kita mengenali Islam ini, maka kurang eh, kurang lagi agama kita. Kurang lagi agama kita. Kita ambil hadis Nabi SAW daripada para sahabat. Kita mengambil sampainya Islam nah, eh, di tempat kita, Mesir dibuka oleh para sahabat. Eh, bumi Yaman dibuka oleh para sahabat. Banyak negara-negara yang mana sampainya dakwah oleh para sahabat. Bagaimanalah kalaulah eh, mereka tidak sampai ke negeri kita. Dan negeri kita pun diriwayatkan Malaysia sampai daripada golongan ahli bait daripada Yaman yang bawa Islam masuk ke bumi Malaysia, bumi Nusantara, tanah Jawa dan sebagainya. Nah, jadi mereka-mereka ini adalah orang yang sangat berjasa kepada Islam dan kita ini kena merasakan bahawasanya jasa mereka itu tidak dapat kita balas kecuali kita membalas dengan adab-adab kita terhadap mereka dan hadis yang kita sebutkan tadi yang diriwayat oleh uh, Imam Tirmizi khairul quruni qarni summa allazi yalunahum summa allazi yalunuh dan disebutkan dalam apa uh, sahih Muslim uh, syarah uh, oleh al-Imam An-Nawi rahimahullahu taala syarah sahih Muslim khairu khairul, khairul quruni qarni qarni itu adalah zaman sahabat itu zaman nabi dengan para sahabat kemudian summan ladzi yalunhum selepas daripada itu adalah zaman para tabiin. Tabiin ini maksud dia maksud dia apa tabiin adalah orang yang bertemu dengan para sahabat beriman dengan para sahabat iaitu beriman dengan Allah dan dengan Rasul kemudian mati dalam Islam. Ini dinamakan tabiin. Iaitu kedudukan mereka turun sikit daripada para sahabat. Sahabat nak jumpa Nabi, mereka ni jumpa para sahabat. Kemudian summan ladzi yalunhum disebutkan oleh al-Imam An-Nawi Al adalah Tabi' At-Tabi'in Iaitu golongan yang selepas daripada At-Tabi'in Iaitu orang yang melihat Tabi'in Dan beriman dengan Allah dan juga Rasul Dan juga mati dalam Islam Mereka ini dikira sebagai Tabi' tabiin Jadi tiga kurun Ini adalah tiga zaman Ini adalah zaman keemasan Zaman yang Nabi SAW memberikan Satu pengiktirafan bahawasanya Zaman mereka ini adalah zaman sebaik-baik zaman mana mungkin bila nabi SAW mengatakan inilah sebaik-baik zaman, mai zaman kita yang kurun yang keberapa ni kita kata eh sahabat ni dia bukannya layak untuk jadi sahabat ay Dengan gitu ada golongan-golongan yang tidak tidak mengetahui asal usul para sahabat, mereka mencela para sahabat radallahu anhu wa ajma'in. Nauzubillahi min zalik. Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan kepada kita untuk kita memberikan adab yang sebaiknya kepada para sahabat radallahu anhum ajma'in. Itu beberapa hadis Nabi SAW yang ceritakan tentang kemuliaan. Kalau kita baca dalam Sahih Bukhari, kita baca dalam Sahih Muslim, terdapat di sana hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Sahih Bukhari dan Muslim yang menceritakan pula secara detail kan kelebihan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, kelebihan Sayyidina Umar Al-Khattab, kelebihan Sayyidina Uthman bin Affan kelebihan Sayyidina Ali karamallahu wajha kelebihan Sayyidina Talha kelebihan Sayyidina Zubair bin Awam kelebihan Sayyidina Sa'ad Abi Waqas kelebihan Sayyidina Abdul Rahman bin Auf kelebihan Sayyidina uh, Ubaidah Abu Ubaidah bin Jarrah kelebihan Sayyidina Sa'ad uh, Sayyidina Sa'id bin Yazid yang disebut-sebut ni adalah mereka adalah golongan yang disebutkan sebagai al-asyarah Al-Mubashiruna bil Jannah. Nah, ni mereka 10 orang ni yang saya sebutkan tadi adalah golongan yang mana Allah Subhanahu Wa Taala dan Nabi SAW telah memberikan berita gembira kepada mereka untuk mereka masuk ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam hayat mereka pun Nabi SAW kata ni adalah golongan yang akan masuk ke syurga. Nah, bukan menafikan sahabat lain tidak masuk syurga, tapi yang ni secara sorohah, secara jelas Nabi SAW memberi pengakuan kesepuluh-sepuluh orang ini diruayatkan uh, dalam hadis Nabi SAW mereka ini adalah, adalah ahli syurga Allah Ta'ala jadi kita tengok sebelum kita tengok uh, beberapa adab kita dengan para sahabat ini kita nak kongsikan ya, mengenai uh, beberapa kitab yang boleh kita uh, beli ataupun baca ya, ataupun kita dalami untuk kita mengetahui sirah para sahabat sebelum kita baca akan sirah Nabi SAW Banyak kitab tentang sirah Nabi SAW Kemudian sirah uh, ahli keluarga Nabi SAW Hari ni kita nak sebut Beberapa kitab mengenai uh, Sejarah ataupun kitab-kitab uh, Yang menceritakan tentang para sahabat Kitab yang pertama Kita boleh tengok uh, Kitab yang dikarang oleh ibnu Sa'ad uh, Yang disebut sebagai tabaqat Sahabah uh, Al-Imam Ibn Sa'ad ini uh, Wafat pada tahun 230 Hijrah Nah ini secara susunan uh, tahun hijrah yang mengarang uh, kitab tentang sahabat. Yang pertama, Tabaqat As-Sahabah nah ataupun dikenali sebagai Tabaqat ibn Sa'ad. Nah, boleh kita cari. Kemudian yang kedua, Tarikh As-Sahabah di Ibni Hibban Al-Busti yang wafat pada tahun 354 Hijrah. Nah, dan ada juga satu lagi kitab beliau Uh, kita al-Imam uh, Ibn Hibban uh, yang ber yang berjudul Mashahir Ulama al-Amsar dan uh, Mashahir Ulama al-Amsar. Kemudian yang keempat kitab uh, al istiab uh, fi ma'rifatil Ashhaab uh, Libni Abdul Bar al-Qurtubi uh, yang wafat pada tahun 463 Hijrah. Kemudian kitab ha uh, kini kitab masyhur Tarikh Madinah Dimash Ataupun Tarikh Dimash Tarikh Dimash ni jilid dia banyak Sangat banyak Libni Asakir Ad-Dimashqi ha? Boleh kita cari Wafat pada tahun 571 Kemudian ada lagi kitab uh, Talqih Fuhum ha? Talqih Fuhum Libni Jauzi Yang wafat pada tahun 597 Hijrah Kemudian ada lagi kitab Jami' al-usul Fi ahadith rasul Daripada karangan Majduddin Ibni Asir Yang wafat pada tahun e, 616 Hijriah Ada lagi kitab Yang membahaskan mengenai para sahabat Asadul Ghabah Fi ma'rifati sahabah Li'azuddin li az, Li'azuddin li Bukan Azuddin Abdul Salam Li'azuddin Ibni Asir yang wafat pada tahun 630 Hijrah. Kemudian ada lagi uh, kitab Tajrid Asma' Sahabah uh, lil Imam Az-Zahabi yang wafat pada tahun 748 Hijrah. Kemudian kitab yang masyhur yang masyhur yang, yang, yang ada uh, sampai hari ini yang banyak kita kalau pelajar Mesir memang tahulah kita ni Al-Isabah. Al-Isabah fi tamyiz as-sahabah yang dikarang oleh Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqolani yang wafat pada tahun 852 Hijriah ini di antara kitab-kitab yang mana yang cerita mengenai para sahabat, sirah para sahabat kita boleh beli, kita boleh dalami, kita boleh cari guru-guru yang boleh baca untuk kita mengetahui akan kelebihan kehebatan sirah para sahabat odallahu anhum ajma'in kalau kita sebutkan dalam pertemuan kita ni panjang, itu di antara para sahabat kitab-kitab uh, yang menceritakan tentang para sahabat radallahu anhum ajmain sikitlah kita ambil peluang untuk kita mengetahui uh, secara ringkas ha, beberapa individu yang disebutkan sebagai al-ashrah al-mubasysyiruna bil jannah yang pertama sayyidina Abu Bakar As-Siddiq sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ha, disebutkan juga sebagai awwalul muslimin Awalul mu'minin kan ha, orang yang pertama jadi Islam dan orang yang pertama jadi mukmin di kalangan lelaki di kalangan perempuan siapa dia? Di perempuan Sayyidah Khadijah. Di kalangan kanak-kanak siapa? Di kalangan kanak-kanak Sayyidina Ali. Ya, Karamallahu wajah. Kemudian disebutkan sebagai awal doa. iaitu pendakwah yang pertama. Ba'da Rasulullah SAW. Ini saya nak ubahkan sedikit. Secara ringkas. Kemudian Sayyidina Umar Al-Khattab. Ya, digelar sebagai Al-Faruq. Al-Faruq ni maksudnya apa? Al-Faruq ni maksudnya apabila Sayyidina Umar Al-Khattab masuk Islam maka dia telah membahagikan yang mana yang hak yang mana yang batil seorang manusia yang dilakukkan sebagai al-faruq dia dapat membezakan yang mana hak yang mana yang batil disebutkan sebagai islamuhu fathan wa hijratuhu nasran wa khilafatu rahmatan ha, ini hebat Sayyidina Umar Al-Khattab islamnya sebagai satu pembukaan Kemudian hijrahnya sebagai satu pertolongan kepada Nabi SAW. Dan khilafah dia, semasa menjadi khilafah Islam. Yang kedua, satu rahmat kepada umat Islam. Sayyidina Osman Ibn Affan yang disebutkan sebagai uh, orang yang pemalu. Uh, apabila kita baca mengenai uh, kitab, uh, membicarai mengenai uh, Al-Hayat Umnal Iman. Maka Nabi SAW akan keluarkan hadis terhadap Sayyidina Osman Ibn Affan. Dan juga disebutkan sebagai Zun Nurain. Zun Nurain kemudian Sayyidina Ali kemuliaan Allah wajh. Ini sebutkan sebagai kenapa disebutkan karamallahu wajh dimuliakan wajah Sayyidina Ali bin Abi Talib Kerana dia tidak pernah sujud ataupun menyembah kepada berhala. Tidak dalam sejarah tidak ada sebab dia adalah kanak-kanak yang mula-mula masuk terima Islam. Kemudian Sayyidina Talhah ni ada 10 orang yang disebutkan sebagai orang yang beri, diberikan berita gembira masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu Taala. Sayyidina Talhah disebutkan di antara uh, jasa yang besar dia dalam Islam adalah dia menggendong bagi Nabi SAW dua kali dalam peperangan Uhud. Ha, dua kali dalam peperangan Uhud. Kemudian Sayyidina Zubair Ibn Awam dikatakan sebagai uh, orang yang pertama yang menghunuskan pedang dan nah, dia jalan Allah Subhanahu Taala kerana untuk mempertahankan dengan Nabi SAW. Maksudnya ada orang nak, nak pitikan Nabi SAW, Sayyidina Zubir dan Awam yang, yang mempertahankan Sayyidina Nabi SAW. Kemudian Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqas disebutkan oleh Nabi SAW, Allahumma stajib li Sa'ad iza da'aka dalam uh, riwayat Al-Imam Al-Tirmizi. Nabi SAW kata, Ya Allah, istijab, istijab, istijab istijabahlah akan doa saat ni ketika mana dia berdoa kepada kamu ya Allah Nabi SAW berdoa kepada Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas supaya Allah SWT terima akan doa apa Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas. Ha ni orang yang hebat sisi Nabi SAW Kemudian Sayyidina Abdul Rahman bin Auf, Nabi SAW alaihi menggelarkan adalah Al-Amin fil Ard was Sama. Ha orang yang penuh amanah di, di, di bumi dan juga di langit. Sayyidina Abdul Rahman bin Auf di antara orang sahabat yang kaya. sahabat yang yang kaya di zaman Nabi SAW kemudian Sayyidina Abu Ubaidah Ibn Jarrah juga disebutkan oleh Nabi SAW haza aminun haza aminun hazil ummah kata Nabi SAW puji kepada Sayyidina Abu Ubaidah bin Jarrah ini adalah orang yang penuh amanah orang yang diberikan satu amanah yang besar untuk untuk umat ini, kata Nabi SAW kemudian Sayyidina Sa'id bin Zaid iaitu orang yang duduk saf yang pertama di belakang Nabi SAW di dalam sembahyang dan juga di dalam peperangan ini 10 orang yang kita sebut secara ringkas ini dan sirah mereka secara ringkas supaya kita mengambil berkat dalam majlis kita menyebutkan tentang kebaikan dan juga kehebatan para sahabat radhiyallahu anhum ajmain. Jadi kita tengok sedikit mengenai kitab kita ada adab berbicara tentang sahabat. Jadi guru kita dah sebut kat sini secara terjemahan para sahabat adalah sesiapa yang bersahabat dengan Rasulullah SAW dan berkumpul bersama baginda Nabi SAW walaupun sekali dalam keadaan beriman kepada baginda Nabi kemudian mati dalam keadaan Muslim. Para sahabat merupakan penolong Rasulullah SAW dalam menyebarkan dakwah baginda Nabi SAW. Okey. Kita tengok ada adab yang perlu kita jaga Apabila kita berbicara tentang para sahabat ha, Kita tak duduk dengan para sahabat Kita bukan zaman para sahabat Tapi bila kita berbicara tentang para sahabat Apakah adat yang perlu kita kena uh, lakukan Yang pertama Ketahuilah bahawa para sahabat itu semuanya adil ha, ini Yang kita sebutkan Ashabi kulluhum udul ha, Kata Nabi SAW Sahabat aku semua ni adalah Semua mereka adalah di kalangan orang yang adil Apa maksud adil iaitu Tiada yang dipertikaikan sifat amanah atau kebenaran atau sifat mulia mereka. Nah, jadi para sahabat ni mereka semua ni orang yang amanah, mereka ni orang yang mulia, orang yang tidak tidak meninggalkan agama Allah Subhanahu taala sehingga di akhir hayat mereka. Ini para sahabat. Kemudian adab kita dengan para sahabat adalah cintailah mereka seikhlas hatimu ni guru kita pesan. Nah, supaya kita juga memasukkan cinta kita kepada para sahabat. Nah, dalam hadis Nabi SAW, Nabi SAW sebut man ahabba jami'a ashabi wa tawallahum wastaghfara lahum ja'alallahu ja'alahu Allahu ma'ahum yaumil qiyamati fil jannah kan ha, kata nabi SAW alaihi ha, wasallam sesiapa yang mencintai keseluruhan sahabat-sahabat aku dan mengangkat keduduk kedudukan mereka dan beristighfar bagi mereka iaitu memohonkan keampunan bagi mereka Allah Subhanahu Wa Taala akan menjadikan orang yang mencintai tersebut akan bersama-sama dengan para sahabat di hari kiamat di dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. kita nak apa lagi? cinta bukannya susah pun. susah juga sebenarnya. Tapi bila nak kata cinta tu maksudnya kita meletakkan seluruh hati kita kepada kepada para sahabat dengan mengangkat apa nama kedudukan mereka. Kita cinta kepada ibu dan ayah kita. Kita menghormati mereka. Kita mengangkat kedudukan mereka. Itu tanda cinta. Kita melakukan apa sahaja yang mereka suka. Selagi mana tidak menyalahi syarak. Ha, itu cinta. Kita cinta kepada kekasih kita. Kita mengangkat kedudukan dia. Kita menghormati dia. Kita ikhtiram dia kita cinta kepada isteri kepada suami kita kan kita menghormati dia kita memberikan layanan istimewa kepada dia kita membuat apa saja apa yang perkara yang dia sukai selagi mana tidak bercanggah dengan syarak itu cinta kan kita cinta para sahabat kita menghormati para sahabat kita meninggikan kedudukan para sahabat kita memuliakan para sahabat apabila disebutkan sebagai sebagai contoh Abu Bakar As-Siddiq kita di mulut kita menitis menitir, menitir di, di mulut kita menuturkan radhiyallahu anhu radhiyallahu anhu di mana kita sebut kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila orang sebut sallallahu alaihi wasallam kita menjawab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita menjawab dengan sallallahu alaihi wasallam kalau orang sebut tentang para sahabat Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq Sayyidina Omar, Sayyidina Osman, Sayyidina Ali. Kan? Maka kita sebut radhiyallahu anhum ajma'in. Kan? Di bibir kita ini menitipkan akan keagungan terhadap mereka dan mengangkat ya, kemuliaan mereka. Ini tanda kita cinta kepada para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Kemudian yang ketiga redailah mereka dengan perkataan ah tengok baru kita sebut. Kan? Yang ketiga sama. Ah, radhiyallahu anhu wa Nah, bila kita sebut kita sebut radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhu dan Allah SWT wa meredai akannya. Nah, iaitu Allah SWT memberikan redha Allah kepada para para sahabat. Nah, Allah Taala pun redha para sahabat apatah lagi kita ni manusia biasa kita kena memberikan nah, kemuliaan nah, tersebut kepada para sahabat kesuruhannya. Ha, setiap kali engkau mendengar atau disebutkan kepadamu salah seorang daripada sahabat, sahabat kita sebut radhiyallahu anhu wa ardah radhiyallahu anhu ajma'in dan ha, seperti seperti yang diajarkan oleh baginda Nabi SAW Adat yang keempat tidak mencampuri perselisihan atau cuba mencari aib mereka. Ha, ini adat kita. Yang ini yang kita kena kita nak tekankan ha, pada pertemuan kita ini perselisihan antara sahabat dengan sahabat itu bukan hal kita kita nak baca untuk kita tahu tarikh sejarah tafaddal tapi bukannya hak kita untuk menyatakan yang ini salah yang ini benar itu bukan nah itu kesilapan kita kita baca untuk kita faham sejarah nah tapi kita baca bukan untuk kita nak menghukum akan yang mana betul yang mana salah sehingga kan ada yang melaknat para sahabat sehingga kan ada yang mengatakan sahabat ni kemungkinan bukan ahli syurga Allah Subhanahu taala tak boleh kita bukan orang yang berhak untuk menuturkan perkara tersebut. Ha, ini kita jangan mencampuri apa nama urusan ataupun perselisihan di antara para sahabat. Nah, ha. lagi pun perselisihan tersebut telah berlaku. Nah, ha. telah berlaku dan berlakunya tersebut juga daripada kehendak Allah SWT Ada hikmah-hikmahnya. Ha, jadi kita pada hari ini tidak ada faedah pun kalau kita nak membeza-bezakan para sahabat. Tidak ada faedah pun kalau kita nak apa nama nak mengatakan nah, sahabat ni mulia sahabat ni tidak mulia tak boleh tidak ada faedah untuk kita bahkan jadi celaka pula kepada kita seperti mana hadis yang telah kita bacakan sebentar tadi kemudian ada yang kelima guru kita kata doakan mereka kerana sesungguhnya hanya orang yang mempunyai kelebihan yang dapat mengenali kelebihan tersebut ha, maksudnya ini satu perkara yang kita kena faham bahawasanya apabila uh, kita Allah Subhanahu taala memberikan cahaya kepada kita melalui cahaya-cahaya yang telah ada. Ha. Kita tak akan dapat cahaya itu kecuali dengan cahaya-cahaya yang telah Allah Taala kurniakan. Ha. Kita bukan cahaya yang baru. <tuh> Maksudnya apa? Kalau kita nak dia hamba Allah yang betul-betul beriman kepada Allah Subhanahu Taala, kena tengok orang-orang yang telah betul-betul beriman kepada Allah Subhanahu Orang yang pertama yang betul-betul beriman kepada Allah Subhanahu Taala yang diberi kejayaan untuk Nabi SAW. Kemudian siapa lagi? Para sahabat radallahu anhum ajmain. Jadi kita nak jadi hamba Allah yang betul-betul yang mana Allah Subhanahu taala akan angkat kedudukan kita. Allah Taala akan angkat kemuliaan kita. Kita kena lihat orang-orang yang telah diangkat kemuliaan mereka oleh Allah Subhanahu taala iaitu lah para sahabat radallahu anhum ajmain. Kemudian guru kita kata sesungguhnya para sahabat benar-benar merupakan tauladan terbaik. Nah, para sahabat keseluruhan para sahabat menjadi tauladan kepada umat manusia. Sebagai contoh kita kata Sayidina Muawiyah ha, apabila dalam uh, kerajaan uh, Muawiyah dia menggu me menggunakan sedikit uh, ter apa nama uh, bukan terpesong tapi istilahnya sedikit berbeza dengan para sahabat khulafa ar-rashidin dia mengenakan pakaian-pakaian gah dia mengenakan apa kedudukan yang yang hebat sebagai seorang pemerintah kan ha, maka itu disebutkan sebagai istihad beliau sesuai dengan zamannya zamannya menentang para apa nama rum. kan ha, orang-orang yang gagah pekuasa-pekuasa pe pekuasa yang berbesar ketika tersebut kan ha, maka sesuai dengan zaman dia dia juga kena mengenakan pakaian pakaian yang sesuai di di zaman yang tersebut. Walaupun ada di sana kritikan-kritikan kepada pada para sahabat pada sahabat tersebut. Maka mai zaman kita bukan zaman kita nak menyalahkan perkara tersebut. Kita tengok apa hikmah yang ber, yang berlaku. Ha, sebab para sahabat ini adalah tauladan terbaik. Yang mana sesiapa yang membaca tentang hidup dan perjalanan mereka pasti memperolehi faedah. Ha, ini guru kita kata. Kalau kita baca sejarah para sahabat satu persatu, saya nak bakar. Kita tengok sifat dermawan saya nak bakar. Tidak orang yang mampu menderma yang lebih hebat daripada saya nak bakar rasa sedih. Dia mendermakan seluruh harta yang ada. Kita tak boleh. kita kalau keluar dompet, kalau kita nak bagi, kita tak, tak akan bagi duit yang ada dalam dompet kita kita akan buat keluar sedikit saja. Buat keluar RM10, eh banyak sangat ni. Waktu turun balik ambil RM5. Nah, ni kita. Nah, jauh sangat kita dengan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Macam mana kita nak bezakan kita nak sebut Sayyidina Abu Bakar Siddiq tentang keburukan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Di satu sudut pun kita tidak boleh lepaslah dengan dengan kebaikan Sayyidina Abu Bakar Siddiq sebagai contoh. Nah. Kemudian guru kita sebut mereka dididik oleh Rasulullah SAW dan mereka lah pemimpin-pemimpin yang menyebarkan Islam ke seluruh tempat. Ada satu kitab yang membicarakan mengenai qadatun nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu pemimpin-pemimpin yang menjadi apa nama ketua perangan di dalam peperangan nabi sallallahu alaihi wasallam sama ada ghazwah ataupun saraya yang mana ghazwah ini peperangan yang disertai oleh nabi sallallahu alaihi wasallam saraya adalah peperangan yang tidak disertai oleh nabi sallallahu alaihi wasallam jadi ketua-ketua dalam peperangan ini mereka ini adalah orang yang memimpin masyarakat orang yang memimpin para sahabat yang lain dan juga memimpin para tabiin dalam membawa Islam ke seluruh pelosok-pelosok dunia. Ha. Maka jadikanlah mereka idolamu yang tertinggi dalam setiap perkara. Ha. Jadi para sahabat ini kita boleh tengok kalau kita baca satu persatu apa nama mereka punya biodata ataupun biografi mereka, kita akan dapat tahu oh sahabat ni dia hebat di sudut ni, sahabat ni dia akan hebat di persudut ni. Nah ha. di Mesir Allah Subhanahuwataala kurniakan Baqai As-Sani iaitu ketika mana Sayyidina Amr al-As masuk ke bumi Mesir untuk membuka Fathu Mas membuka Mesir pada saat tersebut didatangkan lebih daripada 5,000 para sahabat disebutkan 5,000 para sahabat ini mereka di, dikebumikan di Madinah ataupun di tempat yang dinamakan sebagai Al-Bahnasa ada satu kitab yang disebutkan sebagai Bahnasa Al-Gharraq di situ di, di, disebutkan oleh Imam Al-Waqidi yang menceritakan mengenai kesuruhan nama para sahabat yang dimakamkan di Banasa. Kan. Ha. Syekh Syekhul Azhar, ha. Syekh Abdul Halim Mahmud ketika mana dia menziarahi uh, baqi di Madinah pada malam tersebut uh, dia bermimpi berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada uh, Syekh Abdul Halim Mahmud, "Alaika fa'alaika alaik baqi as-sani." Kan. Ha ke atas kamu kena ziarah pula bakat asani kamu dah ziarah dah bakat yang di Madinah ni ke atas kamu ziarah pula bakat asani maka uh, Syekh bertanya kepada Nabi SAW dalam mimpinya uh, apakah bakat sana tersebut maka disebutkan sebagai Al-Bahnasa iaitu yang ada di bumi Mesir sampai sekarang disebutkan sebagai bakat asani iaitu para sahabat yang ramai yang dikebumikan dalam satu tempat yang mana ketika mana peperangan dengan Rom yang diketuai oleh uh, Syedina Amr Al-As membuka Fatumas uh, ketika mana dibuka uh, kota Mesir sebagai uh, negara Islam pada tahun 20 uh, Hijrah ketika tersebut kemudian kita tengok satu hadis Nabi SAW yang merangkumkan kesuruhan adab kita kepada, bagina, uh, kepada para sahabat kata Nabi SAW Ashabi kan nujum bi ayyihim iqtadaitum ha, kata nabi SAW alaihi wasallam kan sahabat-sahabat aku ni diumpamakan sebagai bintang-bintang di langit kita tengok bintang di langit semua cerah ha, semua memberikan sinar ha. bi yang mana-mana satu yang kamu pilih yang mana-mana satu yang kamu ikut ihtadaitum dan kamu akan diberikan diberikan petunjuk ha, maka sahabat itu sifatnya bila kita pilih sahabat ni untuk kita tiru ikut kan ha, dalam satu perkara maka Allah SWT akan memberikan akan petunjuk kepada kepada kita kerana kita mengikut orang yang telah berjaya. Kita nak berjaya mesti ikut orang yang yang telah berjaya. Moga-moga Allah Subhanahu Taala kurniakan adab yang banyak kepada kita kepada para sahabat radhiyallahu anhum ajmain maka kita nak ucapkan supaya berhati-hatilah kita apabila membicarakan tentang para sahabat radhiyallahu anhum ajmain uh, supaya kita tidak tergelincir uh, masuk di golongan orang yang tidak beradab dengan para sahabat kan dunia kita pada hari ini mudah kita nak menuturkan sesuatu perkara kita nak viralkan sesuatu perkara kita nak sebarkan sesuatu perkara yang mana kita tidak tahu kesohayahnya lagi tak sahih lagi tak tahu lagi detail dia macam mana kita dah sebarkan kadang-kadang kita baca tak ada habis lagi kita dah sebarkan jadi perkara yang perlu kita jaga sungguh kalaulah perkara tersebut mengenai para sahabat nanti kita detailkan Ha, supaya moga-moga kita ini tidak tergolong dalam golongan orang yang yang telah uh, apa nama menyakiti hati para sahabat radallahu anhum ajmain. Jadi uh, setiap seperti biasa semenit yang terakhir uh, kita menyeru kepada seluruh uh, kaum muslimin uh, seluruh umat Islam di bumi Malaysia khususnya kita pusat pengajian Ruak jawi adalah usaha untuk membeli uh, bangunan untuk dijadikan pusat pengajian Ruak jawi Uh, untuk kita lakukan uh, aktiviti majlis ilmu dengan para masyarakat Al-Azhar dengan memanhajkan uh, manhaj Azhari dan juga kita nak memberikan keselesaan kepada para pelajar di bumi Mesir kemudian kita nak uh, memudahkan urusan uh, pentadbiran untuk kita mengadakan kelas-kelas dan juga majlis-majlis tafakuh maka kita perlukan kepada bangunan sendiri nah, jadi uh, kita telah uh, mulakan kutipan daripada awal Ramadhan Alhamdulillah telah terkumpul lebih daripada 800,000 ringgit. Ha, dah lebih 800,000 ringgit dan hampir ke sejuta. Jadi kita punya Ramadan pun dah tak lama di penghujung-penghujung Ramadan. Jadi saya uh, menjemputlah dan juga mempersilakan kepada tuan-tuan dan puan uh, yang menonton secara live ini ataupun yang menonton selepas daripada ini uh, untuk kita memberikan sumbangan, uh, kita hulurkan bantuan kepada pusat menjaga ruak Jawi ini. Uh, supaya terrealisasi uh, terrealisasilah untuk kita membeli bangunan yang apa nama yang khusus untuk kita buat pusat pengajian ruak jawi ini dan mudahkan urusan kita insyaallah dan kita tahu bahawasanya ganjaran pahala orang yang memberi sedekah itu sangat tinggi apatah lagi di bulan Ramadan Al-Mubarak yang mulia ini yang berbaki tidak lama lagi lah tinggal lagi lima hari ataupun enam hari yang berbaki. Moga-moga ha, kita di kalangan orang yang menyumbang kepada kebaikan. Tak mampu kita nak bagi sumbangan kerana kita pun perlukan pada sumbangan. Kita uh, sebar-sebarkan iklan ini. Ha, sebar-sebarkan uh, hasrat ini. Moga-moga kita menjadi apa nama Ad-Dallu Al-Khair. Ha, Ad-Dallu Al-Khair ni orang yang menunjuk kepada kebaikan ini. Dia pun juga akan dapat pahala sama dengan orang yang buat kebaikan. InsyaAllah. Aku qawli lihaz astagfirullah alaihi wa lakum. Wa lisa'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Barahmatika ya Rahman Rahimin. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وهدنا الصراط المستقيم. اللهم جعلنا من أهل الخير، اللهم جعلنا من أهل العلم والعمل. اللهم جعلنا من أهل التوفيق والهداية. اللهم جعلنا من أهل الرحمة والمغفرة. اللهم جعلنا من أهل جنتك يا الله يا رحمن يا رحيم يا أكرم الأكرمين. يا بديع السماوات والأرض يا الجلال والإكرام. والحمد لله رب العالمين. ينبغي الله سبحانه وتعالى ينبغي لكوانك ولكوانك جاهلا نغسليها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.